3 Mac 2014. Pastinya debaran sudah terlerai sebanyak bagi pelajar tingkatan 5 2014 di mana seramai 11,289 calon peroleh keputusan cemerlang bagi keputusan sijil pelajar Malaysia sijil SPM 2014. Dan sebentar tadi sebenarnya pengumuman analisis keputusan sijil pelajaran Malaysia 2014 oleh Ketua Pengarah Pelajaran Malaysia Datuk Seri Dr. Kir Muhammad Yusof di Kementerian Pelajaran Malaysia di Putrajaya, dan wartawan kami Nosrah Ramli ada laporannya. Silakan Norsia. Baiklah, terima kasih rakan di studio. Kini saya berada di Kementerian Pendidikan Malaysia di Putrajaya di mana sebentar tadi ya berlangsungnya pengumuman analisis keputusan SPM pada 2014 yang mana diumumkan oleh Ketua Pengarah Pelajaran Malaysia iaitu oleh Datuk Seri Dr. Khair Muhammad Yusof. Dan kalau saya boleh baca di sini, pencapaian calon cemerlang pada 2014 seramai 11,289 iaitu 2.63% calon SPM telah berjaya memperoleh keputusan cemerlang dengan grade A+, A dan A- dalam semua mata pelajaran yang diduduki berbanding 13,970 iaitu 3.16% calon pada tahun 2013. Dan sebilangan besar calon yang memperoleh keputusan cemerlang ini terdiri daripada kumpulan calon yang menduduki 9 dan 10 mata pelajaran. Seterusnya, prestasi mata pelajaran ya berdasarkan pada SPM pada tahun lepas, sebanyak 28 daripada 73 mata pelajaran menunjukkan peningkatan prestasi, 43 mata pelajaran menurun, manakala 2 mata pelajaran mengekalkan prestasinya berbanding tahun 2013. Bagi mata pelajaran teras, prestasi mata pelajaran pendidikan Islam meningkat sebanyak 0.14 mata GPMP iaitu 4.28 pada tahun 2014 berbanding 4.42 pada tahun 2013. Prestasi bagi mata pelajaran teras yang lain iaitu Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Pendidikan Moral, Sejarah, Matematik dan Sains menurun. Mata pelajaran Pendidikan Moral menunjukkan penurunan tertinggi iaitu sebanyak 0.38 mata GPMP iaitu 4.70 pada tahun 2014 berbanding 4.32 pada tahun 2013. Baiklah, itu saja laporan saya setakat ini. Kembali ke studio. Terima kasih Nosir Ramli langsung dari Putrajaya.